Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa huwal muhtadi. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan murshidan wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhurina wa maulana Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bi sunnatihi wa jahada fi sabilillahi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aril haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa anil batila batilan warzuqna ijtinabah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahu azim. Wa qala nabiyuna sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yasum ahadukum yaumal jum'ah illa an yasuma qablahu wal aw yasuma ba'dahu. Atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dirahmati Allah, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd. Pertama ini sama kita panjatkan pujian syukur kita kepada Allah SWT, ya, berkumpul kita di surau Al-Falah IPK Perak ini untuk sama-sama berada dalam majlis ilmu ini. Ini kita adakan sementara menantikan masuknya waktu solat Zuhur. Ya, seperti mana kita ketahui waktu Zuhur masuk 1.32 tengah hari. Dan diteruskan pengajian kitab kita, kitab Fiqh Haji jilid 2 berkaitan dengan fiqhul zakah wa siyam wal hajj, fiqh zakat, puasa dan haji. Ya, pada bab puasa yang dimakruhkan dan puasa yang diharamkan, muka surat 358. Pertama, puasa yang dimakruhkan. Manusia hanyalah hamba kepada Allah Azza wa Jalla. Allah menjadikannya beribadah berdasarkan apa yang dikenakinya. Allah menjadikannya beribadah dengan berpuasa, dan begitu juga Allah menjadikannya beribadah dengan tidak berpuasa. Anak Adam tidak ada hak untuk membangkang ataupun menentang perkara ini. Dalam semua perkara yang wajib dilakukan, dia hendaklah berkata, kami dengar dan kami taat. Ampunilah dosa kami wahai Tuhan kami, dan kepada-Mu lah kami akan dikembalikan. Puasa yang makruh ialah puasa yang jika ditinggalkan oleh seorang, dia akan mendapat pahala, dan apa yang dilakukan tidak mendatangkan pahala dan tidak mendatangkan dosa. Itu konsep makruh yang umum. Dan ada puasa-puasa makruh. Pertama, mengkhususkan puasa pada hari Jumaat saja. Dalilnya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yasum ahadukum yaumal jum'ah, la yasum ahadakum yaumal jum'ah illa an yasuma qablahu aw yasuma ba'dahu, atau kama qala sadaqa Rasulullah sallallahu. Mafhumnya, janganlah seorang di antara kamu berpuasa pada hari Jumaat, melainkan dia hendaklah berpuasa sehari sebelum itu ataupun sehari selepasnya. Jadi kalau kita nak puasa hari Jumaat, puasalah sehari sebelumnya dan sehari selepasnya, bermakna 2 hari, Khamis Jumaat ataupun Jumaat Sabtu. Kedua, mengkhususkan puasa pada hari Sabtu. Dalilnya hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Ya, Nabi SAW bersabda, janganlah kamu puasa pada hari Sabtu melainkan apa yang telah difardukan Allah kepada kamu. Para ulama juga telah berkata, dimakruhkan mengkhususkan puasa pada hari Ahad kerana orang Yahudi mengagungkan hari Sabtu dan orang Nasrani mengagungkan hari Ahad. Walau bagaimanapun, tidak dimakruhkan berpuasa pada kedua-dua hari Sabtu dan hari Ahad, kerana tiada golongan yang mengagungkan kedua-dua hari tersebut secara serentak. Imam Ahmad meriwayatkan Rasulullah SAW telah lebih banyak berpuasa pada hari Sabtu dan Ahad dibandingkan dengan hari-hari yang lain. Baginda bersabda, sesungguhnya kedua-dua hari ini adalah hari raya bagi orang musyrik, dan aku suka untuk menyalahi mereka. Jadi Nabi SAW berpuasa pada hari Sabtu dan Ahad, bukan puasa pada hari Sabtu ataupun puasa pada hari Ahad saja. Yang ketiga, puasa setiap hari, ini seumur hidup. Hukum makruh berpuasa setiap hari dikhususkan bagi siapa yang dibimbangi mendapat mudarat
ataupun mensisihkan hak orang lain apabila dia melakukan ini berpuasa setiap hari. Imam Bukhari meriwayatkan Nabi SAW telah mempersaudarakan di antara Salman dan Abu Darda. Salman menziarahi Abu Darda dan beliau melihat Ummu Darda dalam keadaan comot. Beliau bertanya, kenapa kamu? Jawabnya, saudara kamu Abu Darda tidak berhajat kepada dunia. Salman berkata, wahai Abu Darda, sesungguhnya Tuhan kamu mempunyai hak ke atas kamu. Ini hak yang mesti kamu tunaikan. Keluarga kamu mempunyai hak ke atas kamu, dan diri kamu mempunyai hak ke atas kamu, dan diri kamu mempunyai hak ke atas kamu. Maka berilah hak tersebut kepada empunyanya. Abu Darda menceritakan apa yang disebut oleh Salman kepada Nabi SAW. Baginda SAW bersabda, benarlah Salman. Jadi ucapan Salman itu diceritakan oleh Abu Darda kepada Nabi SAW. Maka Nabi membenarkan perkataan Salman. Jadi hadis, apa yang Salman kata, berilah hak, berilah hak, berilah hak, tu kata Salman, bukan kata Nabi. Apabila Salman, Abu Darda bertanya kepada Nabi, apakah betul kata Salman, maka Nabi mengatakan Salman itu benar. Jadi dah jadi satu hadis Nabi. Mengenai mereka yang berpuasa setiap hari tanpa memudaratkan dirinya dan tidak mensisihkan hak orang lain yang wajib ditunaikan, maka tidak makruhkan dia melakukannya bila akan disunatkan, kerana puasa adalah ibadah yang paling afdal. Contohnya orang yang membujang yang tak berhajat untuk berkahwin, dia bolehlah berpuasa. Kerja pun sendiri, kerja pun sendiri, bisnes, kerja sendiri lah, meniaga ke apa ke kan. Jadi dia boleh kerja ikut suka dan boleh tak kerja ikut suka. Jadi dia nak puasa ikut suka pun boleh, tak ada masalah kan. Yang makruh macam kita lah, kita sebab kita bekerja hari. Kalau kita berpuasa, mungkin kita akan keletihan, tidur je manjang. Jadi memudaratkan diri kita juga kan, sikit sebanyak Jadi makruh kita berpuasa sepanjang tahun Baik, itu puasa yang dimakruhkan. Kedua, puasa yang diharamkan berpuasa pada hari-hari berikut. Pertama, puasa 2 hari Aidul Fitri dan Aidul Adha. Dalilnya ialah hadis yang diriwayatkan oleh Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an siyami yaumaini, yaumil adha wa yaumil fitr. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mafhumnya sungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melarang berpuasa pada 2 hari, iaitu hari Aidul Adha dan hari Aidul Fitri. Nabi SAW melarang puasa 2 hari raya ni. Pada hari itu hari kita bergembira dan makan minum dengan ceria sukaria bersama ahli keluarga kita dan rakan-rakan kita dan lain-lain, orang Islam. Yang kedua, puasa 3 hari tasyrik. Hari tasyrik ialah hari-hari selepas hari raya Idul Adha. Dalil pengharaman puasa pada tersebut ialah hadis diriwayatkan oleh Muslim daripada Ka'ab bin Malik, daripada Sayyidina Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW mengutuskan beliau dan Aus bin Al-Hadatan pada hari-hari tasyrik untuk mengisytiharkan tidak masuk syurga melainkan orang yang beriman, dan hari-hari Mina adalah hari makan dan minum. Abu Daud meriwayatkan daripada Sayyidina Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, katanya, Rasulullah SAW memerintahkan kami supaya berbuka, ini tidak berpuasa pada hari-hari ini, dan kami dilarang untuk berpuasa. Malik berkata, maksud hari-hari ini ialah hari-hari tasyrik. Jadi hari tasyrik juga kita dilarang berpuasa. 11, 12, 13 tak dibenarkan berpuasa. Jadi sebab itulah hari raya Aidul Adha sebenarnya ada 4 hari. 10, 11, 12 dan 13. Pada hari-hari inilah kita disyorkan kita boleh melakukan ibadah korban. Jadi kira raya lah. Sampailah terbenam matahari pada 13 Zulhijjah. Itulah dia hari-hari tasyrik. Ada juga hari-hari tasyrik ni dalam ibadah haji, hari yang diwajibkan jemaah haji melaksanakan ibadah melontar di 3 jamrah, 11, 12 dan 13. Yang ketiga, puasa hari Syak, iaitu hari ke-30 bulan Sya'ban. Ini kerana manusia berasa ragu-ragu apakah ia termasuk bulan Sya'ban ataupun bulan Ramadan, disebabkan tidak sabit ru'yah hilal pada waktu itu. Oleh itu tidak diharuskan berpuasa pada hari tersebut, bahkan ia hendaklah dianggap sebagai baki hari bagi bulan Sya'ban. Dalil pengharaman puasa pada hari tersebut ialah hadis diriwayatkan oleh Abu Daud dan At-Tirmizi daripada Sayyidina Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu,
bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Man shama al-yawma alladhi yashukku fihi an-nasu faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam." Atau kama qala Rasulullah SAW, mafhum, siapa yang berpuasa pada hari manusia berasa syak terhadap yang ini puasa hari syak, maka dia telah menderhaka terhadap Abu Al-Qasim sallallahu alaihi wasallam. Melainkan orang yang berpuasa sunat Sya'ban sebulan. Itu dia boleh sambung puasa pada 30 Sya'ban. Tapi kalau kita tak puasa penuh bulan Sya'ban, 30 Sya'ban tu tak dibenarkan berpuasa. Wallahu alam. Dan yang keempat, puasa pada separuh 2 bulan Sya'ban. Dalil ini ialah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan At-Tirmizi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, "Izan tasafa Sya'bana fala tasum." Atau kama qala Rasulullah SAW, mafhumnya bila berlalu 10 Sya'ban maka janganlah kamu berpuasa. Ibnu Majah juga meriwayatkan, bila berlalu separuh daripada bulan Sya'ban maka janganlah kamu berpuasa sehingga datangnya Ramadan. Walau bagaimanapun, puasa pada hari Syak dan puasa pada separuh kedua bulan Sya'ban tidak diharamkan apabila hari Syak bertepatan dengan hari kebiasaannya berpuasa, ataupun dia telah berpuasa pada separuh yang pertama dan disambung dengan separuh kedua bulan Sya'ban. Imam Bukhari Muslim dan meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW telah bersabda, "La tuqaddimu Ramadhana bi shaumi yaumin aw yaumaini illa rajulun kana yasummu shauman falyasum." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mafhumnya, janganlah kamu mendahulukan Ramadan dengan berpuasa 1 atau 2 hari sebelumnya, melainkan mereka yang biasa berpuasa, maka dia boleh berpuasa pada hari tersebut. Puasa yang dimasukkan di sini ialah puasa sunat. Puasa sunat. Mana puasa sunat ni, kalau kita tak berpuasa pada 2 minggu Sya'ban, tak dibenarkan kita berpuasa pada 2 minggu kedua Sya'ban. Itu maksud dia. Kalau kita dah puasa walaupun puasa Isnin dan Khamis, maka kita boleh berpuasa pada Isnin dan Khamis pada separuh kedua Sya'ban. Itu maksud dia. Itu satu. Yang keduanya, puasa yang dimaksudkan di sini ialah puasa sunat. Adapun orang yang berpuasa ganti, kaum wanita dia nak ganti, itu boleh. Tak ada masalah walaupun sudah 2 minggu kedua Sya'ban, walaupun dah masuk 2 minggu akhir bulan Sya'ban ni jenis kata orang dah lama sangat ni, dia teringat ada lagi hari tak ganti, maka dia boleh ganti pada setengah yang kedua bulan Sya'ban tu, 2 minggu yang akhir tu, tak ada masalah. Yang tak bolehnya ialah puasa sunat. Jadi itulah dia hari-hari yang dimakruhkan dan hari-hari yang diharamkan berpuasa. Jadi kita berpuasalah pada hari-hari yang selain daripada hari-hari yang dimakruhkan dan yang diharamkan berpuasa. Puasalah kita hari Isnin, hari Khamis, ataupun hari-hari pertengahan bulan 13, 14, 15, ataupun hari-hari yang disunatkan berpuasa seperti 9, 10 dan 11 Muharram, ataupun hari Arafah 9 hari Tarwiyah 8 Zulhijjah dan hari Arafah 9 Zulhijjah. Puasalah pada hari itu. Hari-hari yang disunatkan, hari yang dimakruhkan dan diharamkan berpuasa ni, eloklah kita tinggalkan. Memang kita kena tinggalkan lah. Kalau yang haram tu memang wajib ditinggalkan. Kalau makruh ni eloklah ditinggalkan, supaya amal ibadah kita itu memberikan ganjaran yang sebaik-baiknya untuk kita. Jadi selesai kita bincangkan bab ni, insya-Allah pada kuliah kita akan datang kita akan membincangkan bab yang akhir di dalam kitab puasa, dalam kitab fiqh haji ni, iaitu berkenaan dengan i'tikaf, insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang baik datang dari Allah Subhanahu wa taala, yang buruk yang kurang dari kita semua. Wallahu rasuluhu wa barakallahu fikum. Aqulu qala astaghfirullahalazim li wa lakum. Billahi wa taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi